السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat sekali lagi kita bertemu dalam uh, bicara online bersama saya Sassen Baharim dan tetamu-tetamu uh, pilihan atau jemputan kita di bawah penyarasan Tuan Haji Muhammad Arshad uh, dan rakan-rakan uh, penyumbang program melalui alam maya ini dan uh, Terima kasih kepada anda semua Sahabat-sahabat uh, para penonton yang sedia Dan masih lagi mendukung dan menyokong uh, bishara online uh, Setiap malam, setiap malam Daripada hari Isnin sampai hari Ahad Dan insyaAllah moga-moga tontonan anda ini Berikan satu manfaat yang baik Kepada kehidupan kita sebagai orang yang beramu Dalam keadaan kita berpandemik Masih lagi dengan Covid-19 Dan mungkin halangan dari sudut kuliah Secara fizikal tidak dapat dilaksanakan di masjid-masjid kecuali beberapa negeri yang tertentu sahaja tapi usaha dakwah ini berjalan tetap macam biasa sama ada melalui apa sahaja yang di orang kata yang dikreatkan ataupun yang telah pun dicetuskan oleh para peminat para pendukung uh, kuliah dan dakwah syar'i. Ah. Jadi malam ini insya-Allah kita uh, juga bersyukur pada hari ini sebab uh, kes uh, makin dah 3 4 hari ini makin menurun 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 dah ni pun lebih kurang 16 ribu lebih sikit, uh, 15 ribu lebih sikit. Dan uh, Selangor, Alhamdulillah nampaknya uh, agak ketara uh, menurunnya yang ni uh, COVID-19 ni. Dan insya Allah kita doakan agar uh, COVID-19 ni agak terus orang kata hilang dan lenyap atau diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada khusus negara kita tercinta dan negara-negara Islam yang lain dan seluruh dunia yang menghadapi wabak COVID-19 ini. Jadi insya Allah Tentuan bulan ini, bulan yang kedua. Bulan ini adalah bulan yang kedua selepas bulan Muharram. Yang ini bulan Safar. Ya, itu kita panggil bulan Muharram, bulan yang pertama dalam taqwi muli islami ataupun hijri sebagaimana bulan Januari bagi uh, uh, Masihi uh, atau Miladi dan uh, bulan Februari ataupun uh, bersamaan ataupun seolah-olah dalam kita dalam bulan islam ini iaitu bulan Safar. Namun, Muharram Safar ini, saya ingat lagi uh, Saya pernah ditanya oleh Anak bakal pengantin Ayahnya tidak berapa setuju untuk berkahwin Ataupun akad nikah uh, Akad nikah, uh, Sofokikut Berkunuri, walimah Orang oh, kata ni bulan sial uh, Jadi, benda ni bukan lama Dah merdeka 64 tahun Tapi kepala otak tu Dalam bahasa kasar <laughs> orang kedah lah Dari kan? <laughs> kepala otak tu, masa dia Oh, kata dia. Yang seronoknya, yang seronok title ustaz juga tu. Ha, saya pernah pengalaman. Dia kata, apa nak ayah kamu ni? Nama je ustaz. Macam kita, bukanlah kata oh, kita ni tak dalam bab ni. Kita terkejut. Ustaz mana cakap macam ni? Ha, dia kata, oh, dia kata tak berapa elok lah. Dia segi sunnah. Dia kata, main mana sunnah tak boleh kamu lama haram? Ha, ni berzina tu bulan semua bulan diharamkan. Kalau bab Uh, ...pustubuhan yang dihalalkan, tidak ada masalah bulan, ya. Kecuali yang datang bulan. Ah, dia memang tak bolehlah. Haa, ini bagi contohnya. So, malam ini kita nak bincangkan Muharram Safar... ...dan ada lagi dua, bul dua bulan lagi... ...yang mungkin insyaAllah tetamu istimewa kita... ...Sahibul Fadilah, tuan guru kita, Datuk... Uh, ...pada Doktor Dr. Abdul Basit bin Abdul Rahman... Uh, ...akan membicarakan topik kita pada malam ini mengenai... Uh, bulan safar dan beberapa kepercayaan yang qurut wa marut yang tentang uh, kekhurafatan uh, mengenai bulan safar ataupun bulan muharram jadi two in one Nah ha, itu mungkin alhamdulillah terima kasih banyak uh, pada datuk uh, assalamualaikum datuk waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh uh, masyaallah ahlan wa sahlan ni dapat sekali lagi bertemu dengan uh, Tuan guru kita alhamdulillah dan kita doakan kepada datuk uh, Dr abdul basit kesihatan uh, wal afiat insyaallah dilindungi daripada segala perkara marah bahaya wa am, wa ima kavit mana sekali pun insyaallah bagi umur panjang usia yang penuh dengan kesihatan yang baik insyaallah jadi uh, datuk kita sebagai uh, kalam permulaan kita ingat teruslah kita kepada pandangan orang tentang bulan Muharram atau bulan Safar. Ini mungkin datuk uh, lebih mahir uh, jadi dalam bab-bab <laughs> kekhurafatan ini uh, jadi macam sebut contoh tadi betul datuk saya pernah pengalaman. Saya kata InsyaAllah. apa? Kalau bahasa utara ni, kalau kita orang kawan-kawan kita ni, hang ni betul-betul mangkuk ayun. Itu ha, bahasa kawan-kawan lah kan. Adakah pula tak boleh buat kemuri bulan Muharram, bulan Safar? Ha, jadi, pandangan Datuk, silakan. Tafadol. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu alatamanil akmalan alal bashirin nazir wadda'i ila Allah bi iznihi was sirajim munir. Amma ba'du. Ba yang dihormati Al-Fadhil Ustaz Haslin, yang dimuliakan Tuan Haji Arsyad selaku penyelaras. Semua yang dihormati dan disayangi muslimin dan muslimat yang ada bersama kita di alam maya dan di alam nyata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada hari ini kita sudah berada tujuh safar tujuh hari bulan safar 1443 bersamaan dengan 14 September 2021 kita diizin oleh Allah Azza wa Jalla untuk bersama dengan uh, bual bicara kita bersama dengan Ustaz Aslim dalam uh, tajuk bulan Safar dan juga Muharram dan beberapa kepercayaan yang tidak baik tentangnya. Jadi para jemaah sekalian, tadi Al-Fadhil Aslin sudah pun uh, kemukakan kepada kita contoh-contoh uh, contoh, contoh, contoh realiti. Jadi kalau saya tunjuk contoh, tunjuk contoh, tuan-tuan rasa ai, betul ke cerita dua orang ni? Nah, tapi kalau sanak dia dengan Ustaz Aslin, saya rasa sanak tinggi lah tu. InsyaAllah. Hmm? Masa kita, kalau kita mengaji hadis ni, uh, dia panggil sanak. Oh, sanak tu mana orang yang sendiri menghadapi uh, cerita, maknanya bukan satu rekaan lah. Bukan satu rekaan, kita-kita buat-buat je. Ada ke tak ada ni. Macam tak ada je. Uh, tapi Alhamdulillah, sekarang ni Ustaz Aslin telah bagi contoh yang jelas kepada kita. Bahawa memang masih wujud lagi sebahagian daripada masyarakat kita yang tidak memahami uh, tentang Tauhid kepada Allah Azza wa Jalla secara yang benar. Para jemaah sekalian, sebelum kita masuk kepada safar dan kesialan, dia panggil kesialan. Orang Kelantan panggil siam ajar. Uh, kita tengok tentang di antara perkara yang wajib min aujabil wajibat di antara perkara yang besar yang wajib bagi hamba-hamba Allah azza wajalla di atas dunia ini apa dia ma'rifatu tauhidillah kita kena tahu tauhid kepada Allah azza wajalla kita kena belajar ilmu tauhid oh dia kata kita belajar banyak dah alhamdulillah tuan-tuan yang belajar tu kita kata alhamdulillah tapi yang kita bimbang hari ini Pelajaran kita lain, amalan kita lain. Ha, itu yang kita takut. Pelajaran kita belajar. Nah, orang Malaysia ni boleh katakan cair lah. Daripada kecil lagi, daripada pasti lagi duk hapa. Wujud qidam baka. Ha, nah, sampai sampai boleh buat nasib-nasib. Kalau Ustaz Selim bagi selagu wujud qidam baka, saya rasa tertidur <tuluh> je malam ni, kan? Lama tak ada. Lagu, lagu apa Ustaz Slim? Zendagi ke apa benda? <tuluh> Zendagi. Zikir Zendagi. Zendagi ha, <laughs> kena zendagi dia tidur kita. Allah Saya tak boleh. Saya menyanyi, orang tak tidur. Terkejut. <laughs> baik. Uh, maknanya, kita bukan sekadar hafal dari sudut uh, maklumat. Tent itu dia panggil ilmu tentang tauhid ini ilmu amali. Bukan setakat kita tahu. Oh, saya tahu. Ini tak baik. Ini lah. Ilmu amali Artinya kita kena tahu dan merealisasikan dalam hidup kita perkara yang boleh dibuat dan perkara yang tidak boleh dilakukan. Itu yang dipanggil, dipanggil mengetahui ma'rifah ma bagaimana kita bertauhid kepada Allah Azza wa Jalla dan bila kita tahu tauhid, kita kena tahu lawan kepada tauhid. Ia ya, tak boleh, dia mesti ada lawan. Dia hadapan. sifat yang wajib, sifat yang mustahil. Ada dua sifat kita belajar kan? Nah, sekarang ya. ni, sifat yang wajib yang kita kena tahu dan perkara yang lawan kepada tauhid maka yang paling sekali nama dia syirik ataupun orang panggil khurafat takhayul orang Melayu panggil tahyul takhayul takhayul bahasa Arab maknanya khayalan-khayalan dalam kepala je ada benda tu ada benda ni uh, ataupun dia panggil dalam bahasa hadis, dia panggil uh, bidaah benda-benda rekaan -rekaan yang rekaan-rekaan pelik yang pelik-pelik di sini masyhur kata-kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar kata apa? Latang qudan na'ural Islam urwatan na urwatan man nasha fil Islam la ya'riful jahiliyah. Akan terungkai satu demi satu ikatan Islam itu. Siapa mana-mana orang yang membesar dalam Islam dia tidak tahu apa ke itu amal jahiliyah. Maknanya kita besar Islam tapi kita tengok orang yang orang yang duduk dalam zaman jahiliah dulu dia tahu perbuatan uh, dia panggil tasyaum. Tasyaum ni kita panggil siamajal. majal eh, sia majal, kesialan. Ini perbuatan-perbuatan yeah. yang yang biasanya digunakan oleh puak-puak uh, jahiliah. Dia orang ni kalau nak pergi mana-mana dia panggil azlam. Uh, azlam ni minta lah, kalau ada nama orang azlam tapi biasa orang Malaysia ni azlan, lain, azlam. Maksud azlam tu, tilik nasi dengan panah. Contohnya dia, kan dia nak, dia kan biasa orang Arab ni orang memburu. Kalau nak berjalan tu panah tu biasa lah. Macam kita kan ni pistol, orang tak bawa panah dah. Bila nak berjalan dia ambil busur panah dia nampak. Ha, tengok, jatuh gini ke jatuh gini. Ha, kalau gini boleh pergi, gini tak boleh pergi, contoh. Itu dia panggil azlam. Jadi ilmu tilik nasi, ilmu tengok benda-benda begini, itulah dia panggil dalam kehidupan dia panggil tasha'um. Tasha um. Maka kata Nabi SAW dalam sebuah hadis yang dikeluar oleh Imam Muslim daripada Iyad bin Himar, dia kata satu hari, Nabi kita berkhutbah. Nabi kita ber berkhutbah dengan Ala inna rabbi amarani an u'allimakum ma jahiltum. Dalam isi khutbah Nabi SAW itu, Nabi kata apa? Aku telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla untuk mengajar kamu apa yang kamu tak tahu. Mimma allamani yaumi hadha. Apa yang Allah dah ajar kepada aku pada hari Ada satu khutbah, Nabi kita cakap tentang kiamat. Nabi kita khutbah dari pagi sampai petang. Panjang dia punya uh, maklumat, ada kalanya tapi kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam khutbah dia pendek. Dia tak cakap panjang-panjang. yang cakap panjang-panjang ni ada sekali-sekala mungkin maklumat yang penting untuk disampaikan maka dipanjangkan. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu ma 'abdan halal. Semua harta-harta yang aku ambil itu halal. Uh, yang aku beri kepada hamba-ku. Allah Taala ni hadis ni dia panggil hadis kursy. Uh, Allah Taala berfirman Uh, kepada kepada kita apa benda yang aku beri kepada kamu pelbagai perkara yang baik-baik itu halal ambil wa inni khalaqtu ibadi huna kulluhum aku telah ciptakan hamba-ku ini dalam keadaan suci bersih hanif hanifan musliman maknanya mereka ini mengakui tauhid kepada Allah azza wajalla itu asal kita sebagaimana dalam Quran Allah Taala cerita uh, Tuhan tanya kita di alam zuriat Alas tu bi Bukankah aku ini Tuhan kamu? Qalu bala. Semua orang akan mengaku, ya. Benar ya Rabbi. Wa innahum atathumus syayatin. Ha, ini. Kita sedang elok-elok, kita duduk atas landasan yang baik-baik. Tiba-tiba datang syaitan. Fajtalathum an dinihim yang telah memaisum mereka daripada agama mereka. Wa haramat alihim lahum. Syaitan mari ajak supaya menghalalkan benda yang Allah Ta'ala haramkan. Dan mengharamkan apa yang Allah Ta'ala halalkan. Itu dia panggil terbalik. Wa amartuhum an yusyrik wa amaratuhum. Jadi syaitan ajak kepada manusia supaya mensyirikkan Allah Azza wa Jalla dengan perkara yang tidak diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla. Allah wa ini ini uh, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa syaitan tu dia mari Uh, melalui jalan-jalan yang kita tidak sangka. Dia mari ajar sikit-sikit, eh -sikit, tak ada masalah apa-apa ni. Kan? Oh, ini biasa-biasa je orang semua buat belaka kepercayaan macam je nampak macam simple je. Bila nak kahwinkan anak, nak kundudikan anak, pergi tanya tok bomoh hari apa tak hujan Oh, dua bulan lagi nak nak kenduri tu sudah tanya hari apa tak hujan, Kalau tanya saya nak kenduri esok mungkin malam tu saya boleh jawab. Kata esok dijangka tak hujan sebab nampak langit cerah, dijangka je. Tapi dua bulan tu dia sudah boleh buat buat andaian. Oi, gini gini kita kata ini juga satu perkara yang yang berbahaya kepada kepada tauhid kita sebab apa? Sebab kita bercakap dengan benda di luar daripada kemampuan kita iaitu lah perkara-perkara gaib masa depan yang tidak diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. Nah, maka para jemaah sekalian, kita kena hati-hati supaya tidak itu. Maka bila tiba uh, bulan bu, baru ni bulan Muharram ni, ni uh, sanad daripada saya sendiri dah, Ustaz Asli. Yeah, ada yeah. seorang wanita ni dia mari tanya dia kata Ustaz macam mana saya nak buat ni? Kita dah beli barang, dah sewa jentolak, orang panggil kes. Kes ni so, penyodok tu. Hmm. Uh, dah ambil tar, Eh, apa nama? Beho, beho, beho. Beho. Ah. Oh Kelantan panggil keh. ke? Okey. Jadi dia kata dah sewa alat ni, dah tukang pun dah ready. Tiba-tiba suami dia kata jangan-jangan jangan. Sekarang ni bulan Muharram, orang tak buat rumah. Ha ah, juga, bulan Muharram pun ada juga masalah. Jadi kita kata, kenapa? Apa sebab dia kata tak boleh? Eh kita kata jalan teruslah, cakap dengan suami tak boleh kita sudah sewa nanti kena kena bayar denda. Padahal tidak ada pelarangan-larangan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, larangan daripada asap uh, orang tua orang ni yang yang yang, mak, yang tabarlah. Kira orang itu ada je saja. Uh, maka alhamdulillah bila kita nasihat-nasihat uh, khurafat kepercayaan itu dihapuskan. Kita kata alhamdulillah uh, nasib baik dia orang mudah dengar. Dia kata tak aulah. Saya dengar orang cakap ya, dah ustaz kata boleh, boleh jelah. Jadi, ada juga orang yang dia punya kepercayaan dia mudah koyak, ada juga. Ya? Yeah? Mudah koyak istilah sekarang ni. Sekali ustaz cakap, dia dengar. Tambah-tambah lagi kalau cakap pula ustaz aslin, sekali dia tengok janggu aslin lagi. Oh, dia kata ni lagi besar dia punya maulana ni. Lah, boleh dipercayai. Tapi ada setengah orang ni, jangan. Ui, mana boleh. Ah, kita sudah baca dalam kitab, dalam buku tu, buku ni. Mereka tak akan terima. Maka, dalam eh, bulan bulan muharram tak boleh naik tak boleh buat rumah baru Kepercayaan dalam bulan safar ni banyak lagi perkara-perkara yang disebut oleh oleh masyarakat yang disenaraikan dalam uh, sejarah manusia ini baik sebelum kita pergi lebih jauh lagi tuan-tuan uh, dan puan-puan kita tengok apa makna safar ha, kan kita kata muharram itu bulan haram muharram bulan haram bulan safar tu apa makna dia dia kata bulan Safar dinamakan uh, Summiya bihazal isim Dinamakan bulan Safar Ini untuk orang jahiliah dulu Li isfari makkah Dia, orang orang jahiliah ni dia gini Dia ada 4 bulan haram Bulan haram dalam dalam dunia ni Sebelum daripada kedatangan Islam lagi tu Minha arba' hurum uh, Bulan Zulqa'dah Zulhijjah Muharram. Itu dia panggil bulan haram. Bulan haram ini, dia orang jahiliah, dia tak akan berperang. Orang jahiliah, dia reti juga. Dia ada ada SOP dia. Dia tak langgar SOP. Uh, dia tak berperang pada bulan tu menghormati bulan haram. Sebab apa? Sebab bulan Zulqaedah, orang berjalan pergi Mekah. Bulan Zulhijjah, orang buat haji. Bulan Muharram, orang mula balik. Jadi tiga bulan ni, Oh, dia kata, kenapa? Lama sangat. Eh, tuan-tuan. Zaman dulu, daripada Mekah ke Madinah, 8 hari, 8 malam. Kita jangan kira kita naik kapal terbang. KLIA jedah, 8 jam. Kita, zaman dia, 8 hari itu Mekah, Madinah. Mm -mm. Kalau Mekah ke Syam, sebulan. Sebab tu geng-geng Abu Jahal main-main dengan Nabi. Bila dia dengar Nabi kita mekrat sebulan, pergi satu malam, balik satu malam. Dia Penipu kata, ini lah. apa punya orang ni? ah ha? Menipu lah tu. Orang oh, dia kata menipu besar ni. Mana boleh semalam hmm. pergi hari ni balik. itu zaman dia. Zaman kita hari ni, orang tak kata ada nipu sebab kita memang kita boleh pergi. Tak. boleh pergi dengan kapal terbang. Jadi sebulan pergi, sebulan balik. Musi haji tengah-tengah. Maka orang jahiliah dia menghormati. Sebab apa dia hormat sangat boleh haram? Sebab kita kena tengok. Dia warak ke sebab dia tokeh? Ah, ha, ini aja Arsyad kena ulas sikit pasal ni. Kan? Eh, Musim haji ni, musim keuntungan besar daripada dulu sampai sekarang. Alhamdulillah. Nah. Jual buah tamak pun boleh berapa ribu. Uh, boleh ratus-ratus ribu. Uh, jutawan. Jual, jual buah yeah. jutawan. Jadi jutawan kurma. Hmm. Jutawan kurma. Uh, jadi diorang ni ambil berat masalah ni. Jangan kacau, jangan berperang. Uh, bila masa tamaknya bulan Muharram, mana bulan Haram tamat, bulan Safar, jadi Mekah tu kosong. Kulu waha min ahliya, mereka bermusafir travel sana sini, kita kata macam terkurung lah tiga bulan tu. Eh, tak usah kata apa tuan-tuan. Kita kena pandemik ni, kena wabak COVID-19 ni. Sekali kena kurung daripada bulan, bulan Ramadan dulu sampai hari ni. Bila nampak boleh merentah negeri, eh hey nyagi serebu tempat mandi tu macam tak pernah mandi tiga bulan. Nah, itu dia punya uh, nampak. Maknanya, jadi orang ni pun bila bila keluar je bulan haram, lompat selalu mereka pergi keluar daripada Makkah. Ada yang mengatakan dinamakan dia kerana mereka juga berperang menyerang orang lain sehingga apa yang mereka serang laqau sifran minal mata. Jadi kosong. Habis benda dia akan dirampas, maka nama dia boleh Safar, boleh orang yang travel, boleh orang yang pergi berperang, boleh orang kosongkan negeri-negeri orang dengan tawanan-tawanan yang ada. Allahu akbar. Itu di lah. Maka bila mari uh, bulan Safar ni kaedah. Ini ini kita kata SOP jahiliah. Walaupun dia jahiliah tapi dia tak mau dia tak langgar SOP cuma dia main-main dengan SOP. Ada juga jenis main-main. Macam mana nak buat? Dia kata bulan Safar bulan Muharram tu tak boleh berperang tapi kalau nak berperang juga dia tukar pinjam. Muharram dinamakan Safar. Ah ha, boleh macam tu. Jadi mm -hmm. boleh hmm. perang ya? ha, bila Abi tu ayat oh, ini, bulan Muharram balik. Yang sofa dia di bulan Muharram. Yang penting dia boleh declare dia tak langgar SOP bulan haram. Ha, macam mana Ustaz Selin nak jawab? Dia punya putablik uh, wajah ni bukan main bukan main besar dia, dia punya permainan. Boleh dia tukar-tukar sana sini. itu dia panggil. Uh, maka dua kemungkaran besar dia di bulan safar. Yang pertama, At-Tala'ub. Mereka bermain-main tukar daripada bulan haram jadi safar, safar tu jadi muharram. Nah, itu dia main. Hmm. Uh, kalau kita ingat uh, Ustaz Azlin waktu Nabi nak pergi haji, kan? Di antara khutbatul wada Nabi kita sebut inna zamana qadistadar. Ingat dia pun khutbatul wada Nabi kata masa pusingan kitaran bulan telah balik kepada paksi asal. Maknanya sebab apa? Sebab jahiliah duk tukar-tukar. Dia tukar bulan, pusing sana pun sini. Hari Nabi, tahun Nabi nak pergi haji, tahun tu memang wukuf hari Arafah berlaku pada tarikh yang tepat. Pada tarikh yang benar. Itu dia panggil tala'ub al-jahiliyah. Buat-buat jahiliyah, Buat -buat jahiliyah ni dia boleh tukar masa, dia boleh tukar. Mendingan gitu. Baik. Di antara kemungkaran besar juga yang dibuat oleh jahiliyah, sampai ke saat kita hari ini yang kita bimbang, kita takut para para jemaah sekalian iaitu mereka telah mengadakan satu at-tasyau'um iaitu menganggap bulan Safar ni bulan yang penuh dengan kesialan hulul al-makarih turun benda-benda benda-benda yang tidak disukai musibah-musibah jadi siapa yang berkahwin pada bulan ini tidak ditaufikkan oleh Allah azza wajalla maknanya kahwinan tak jadi Uh, Ana mula-mula cakap tentang ni kita rasa nak suruh pelajar-pelajar kita di kolej ni pergi duduk buat kajian mungkin duduk di di mahkamah syariah tu tempat orang yang duduk kelayu situ mu tanya eh awak ni kahwin bulan berapa ni nak tahu aha kadang kata bulan siapa sudah kita nah jadi sungguhlah apa yang dianggap oleh jahiliah tak semestinya yang yang berkelayu tak tahu bulan apa, apa sebenarnya mereka pun tak tahu Uh, tak ada pun dalam dalam kepala dia safa tak safa. Siapa yang nak pergi ber, berniaga, berniaga mereka juga ada yang tak berani nak pergi. Sebab apa? Sebab bimbang takut tak dapat keuntungan. Takut tak dapat keuntungan. Maka amalan jahiliah itu turun-temurun sudah seribu tahun lebih sampailah kepada zaman kita ini masih juga masih ada lagi. Zaman kita sekarang ni rasa mungkin uh, Anak rasa tak banyak dah kot eh? InsyaAllah Dengan kerja-kerja pendakwah kita duduk Bergerak Gembelin tenaga mengajar sana sini kuliah Dalam sekarang ni forum perdana pun kuat uh, Dalam internet pun ada Mula jadi kurang dah alah Tapi kepahaman tu masih lagi ada Kalau awal tahun uh, 60-an Kuat lagi tu Anak masih ingat lagi arwah bapak saya ni dia kata masyarakat Melayu ni masih lagi kuat. Uh, bila nak tanam padi, uh, dia kena bawa ayam putih. Ayam putih, panggang, bawa pulut kuning. Nuh pergi letak di tengah padang tempat nak tanam uh, nak tanam apa ni uh, padi. Uh, letak situ. Jadi letak petang-petang budak-budak nakal mari hidup makan. Situ dia kata, hm, habisnya makan dia hantu dah. Eh, padahalnya hantu tu budak-budak kampung nak nakal-nakal. Jadi bila mari tuan-tuan guru kita Tuan Syekh kita Kita kata rahimahumullah Allah Ta'ala lah bagi Hal yang besar jasa mereka Mereka telah tukar Modified eh, Dia kata kenapa Pergi letak kat hantunya Buat penak-penak Buat letih-letih Mari letak sini Letak mana? Letak di surau Habis kita makan sini Kita solat hajat Lepas kita makan ha, Jadi Alhamdulillah Terhapuslah khurafat tu sedikit demi sedikit Dengan kebijaksanaan Tuan-tuan guru kita eh, Di zaman dulu Maka di antara kepercayaan yang yang disebut juga ni iaitu uh, dia panggil mandi safar. Ha, mandi sapa. Mandi sapa ni amalan ni popular satu masa dulu terutama sekali golongan yang tinggal di tepi pantai atau di tepi sungai mengadakan upacara mandi beramai-ramai dengan kepercayaan bahawa perbuatan tersebut boleh menghapuskan dosa taulah. Ha, dia panggil mandi safar. Tuan-tuan ha, boleh tengoklah. Rasanya dalam kalau tengok cara dalam internet ada lagi cerita-cerita uh, mandi safar ni masih lagi uh, wujud di kalangan masyarakat. Biasanya jangan buat ni kita cerita je ni. Nah, nanti ada orang pergi buat pula. Sebab tuan <laughs> anak kadang-kadang nak nak cerita benda pelik-pelik ni Ustaz Azlin kita bimbang takut dia orang kata Ustaz kata dia boleh tak tu. Takut dia, dia orang dia, ber, dia, dia orang pergi cuba, pergi try dia uh, buat testimoni ke dia dak jadi sungguh dia <laughs> <kata. laughs> uh, tu. Betul lah. Benda-benda pasal itulah kata di ulama kata laisa kullu ma yu'rafu yuqal. Bukan semua benda kita tahu tu kena cakap dengan orang. Kadang-kadang hmm. kena simpan juga benda-benda ni. Uh, yeah, jadi yeah. kita cakap kita kita cakap nak bagi tahu benda khurafat dia pula pergi nak nak cuba pula, nak test. Uh. Allah akbar. Baik. Biasanya benda yang berlaku dia kata uh, mengapa ni, mandi ni di akhir bulan uh, Rabu terakhir bulan Safar. Nah, itu dia punya jadual mandi dia. Jadi kalau tengok air Rabu terakhir bulan Safar tu, kalau ramai orang pakat nak pergi pantai tu, ah, sekat lah. Eh? Kalau boleh sekat Kalau boleh letak, polis-polis pergi letak dia punya pengawal-pengawal COVID kat situ, jangan mandi sini. Ini bahaya ni musim ni. Sebab dia dia mandi bukan mandi biasa tu. Dia mandi ada kepercayaan. Mandi ada iktiqat bahawa mandi ini boleh menghilangkan dosa, boleh menghilangkan bala uh, dan banyak lagi lah mungkin orang yang tak ada anak boleh zuriat orang yang ada ramai mau ramai lagi macam-macam yeah? dia punya kepercayaan orang yang nak tambah seorang lagi kalau pergi mandi bini, bini jadi lembut hati, orang oh, kena hak ni mandi selalu <tutuh> -tutu> semangat dia pergi, -pergi. Uh, jadi dua kali kalau macam tu, eh. datuk semua ustaz pergi mandi ya. ustaz dulu pula mandi ha, <laughs> uh, baik. Maknanya itu kepercayaan-kepercayaan ada juga maknanya dia tak mau tak tahu majlis kahwin tak mau buat, ya mandi safar, tak tahu majlis. mereka tak mau mengadakan majlis perkahwinan yang bulan safar kerana pengantin tidak akan dapat zuriat. Ah ha, ni Ustaz Selim punca dia kata pengantin hmm. kalau kahwin juga kahwin tu dia tahu sah sebab ada wali ada apa ni saksi ada mahar tetapi kepercayaan kemungkinan pengantin ini tidak akan mendapat zuriat sekiranya majlis perkahwinan dilaksanakan pada bulan ni bulan safar. Hmm maka amalan-amalan begini dia panggil boleh boleh menyebabkan uh, bercanggah dengan uh, dengan akidah. Ada lagi yang mengatakan tak boleh pergi ziarah orang. Ha ya amin min ziyaratil mardah oh. beberapa hari dalam bulan safar ni tak boleh pergi Uh, pergi ziar orang sebab apa? Kalau pergi ziar orang dia jadi macam melarat. Kita kata kalau musim Covid ni betul lah. Ya, hmm. pergi ziar orang yang kena positif kalau kita tak jaga SOP betul-betul melarat dia. Uh, tapi hmm. dia itu dia panggil ilmu at tashaum Ilmu at tashaum Allahu akbar. Maka para jemaah sekalian ada lagilah uh, cara-cara nak, nak nak beramal dengan uh, mandi-mandi tadi dan ada juga yang menyebarkan hadis ha ni saya dapat saya tak tahu ustaz Aslin dapat ke tidak orang hantar melalui WhatsApp dia panggil uh, WhatsApp berantai dia hmm. kata apa dia kata ni barang siapa ha, ni sedaknya hok sedaknya nabi pesan ni hmm dia dengar dia punya jangan tulis ni ini, ini dia panggil dia panggil WhatsApp berantai yang yang khurafat punya tepat jam 12 malam datangnya satu safar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ha, kalau dia kata pak cik dia cakap kita tak marah sebab pak cik dia. Tapi bila dia kata nabi bersabda sudah. Ha, nah, nampak dah pembohongan tu sudah. Dengan boleh baca kalau tak selain ke bahaya ni. Boleh eh? boleh tak apa tak apa insyaallah. Yang dengar ni pun Ahmad Alim dah ni. Okey. <laughs> Okey kemah dah ni. Nah, yang pun, yang penonton-penonton ni kemah kemah belaka dah. Ah, insyaallah. Hmm. Baik, barang siapa memberitahu berita satu safar. Beritahu berita esok satu safar. Kepada orang lain, maka haram neraka baginya. Ho, mudah ya. Tulis WhatsApp, eh, esok satu safar. Esok satu safar. Haram dah neraka bagi dia. Oh, ai suka kita. Habis geruk kita masuk. Ha. Uh, dia kata ni, dan tolong baca sebentar saja. Oh, jangan lama-lama baca sebentar siapa dia baca zikir yang kita bagi ni, siapa dia baca zikir yang kami bagi ni, maka Allah uh, sebarkan anda akan mendapat beribu-ribu manusia berzikir dan kita akan dapat pahala yang begitu besar. Uh, inilah janji-janji palsu yang telah dibuat ketika datangnya bulan Safar. Oh, Masya Allah. Jadi hadis ini, ada sungguh hadis ini. Dalam kitab Arab ada. Uh, lafak dia macam mana? man basyarani. Ha, oh, siapa dia beri khabar gembira uh, dengan kedatangan siapa ataupun dengan keluarnya bulan siapa basyartuhu bil jannah. Cuma ulama hadis kata apa? Ha. Uh, uh, yaqulu kata ulama hadis hadal hadis batilun la aslahu. Hadis ni batil palsu tak ada asal dalam kitab kita hadis yang adanya dalam kitab WhatsApp. Ha, <laughs> kitab WhatsApp <-i> dia panggil. Ha, <laughs> Di kitab WhatsApp ada. Jadi kita kata tuan-tuan, uh, kata di kita, dalam Al-Fatawa Al-Hindi ya, uh, dia kata haza kazibun mahd. Pembohongan yang yang berlaku. Jadi untuk mudahnya para pelajar sekalian, uh, para jemaah sekalian untuk memudahkan urusan semua sebaran-sebaran, poster-poster yang disebar yang menceritakan tentang kedatangan bulan tu bulan ni semuanya karut belaka. Itu yang mudah. Sebab dia orang mau Eh, masuk bulan Sapa, masuk ni. Habis bulan Sapa, masuk bulan Rabiul Awal, dia dia mau dia tulis pula tukar. Siapa dia mencerita kedatangan bulan Rabiul Awal pula. Dia pun update juga. Tak takkan bulan Rabiul Awal nak saya bawa posta hak bulan Rabiul Safar. So Jadi orang pun tak percaya. Dia kata ini uh, ini kepercayaan-kepercayaan yang karut yang dibuat oleh masyarakat. Cuma kita kata kepercayaan begini mudah sangat. Kepercayaan seperti ini orang mudah terima. Kita tak tahulah macam mana mentaliti sebahagian daripada masyarakat kita ni. Dia mudah menerima benda-benda yang pelik-pelik. Kalau -pelik. oh, kita duduk mengajar kelebihan solat duha, kelebihan solat tahajud, kata orang berbuih mulut-mulut, tak? Hmm, duduk main lagu tu ya juga. Hari ni tak sempat solat duha, Eh, ustaz eh. Sibuk dengan kawan-kawan ajak makan roti canai, itu je. Uh, tapi kalau mari orang ada palsu, oh, semangat lalu. Sebab dia punya level apa ni, kelebihan tu tinggi-tinggi darjah tak? <tongan> tinggi-tinggi darjah. Baik. Ada setengah orang ni nak lawan pada orang ambil tasya'un dengan bulan safar, dia lawan pula. Dia kata safarul khair. Safar baik. Ini dia panggil lawan dengan yang kata safar tadi kesialan, dia pergi lawan, safar jadi baik pula. Kata di ulama' tak sedut lawan lah. Kita kata Safar so ini salah satu daripada bulan-bulan uh, yang Allah tetapkan sebanyak dua belah bulan daripada saat Allah Taala ciptakan langit dan bumi. Maka itulah kesialan-kesialan uh, yang ada. Maka dia panggil kita menganggap sial satu benda. Ia eh, kita ni kadang-kadang tengok orang yang pelik kita kata sial. Oh dia ni, aku tengok muka dia tu tak comel lah, sial betul ni. Nah, bila dia mari majlis kita, kita rasa majlis kita rusak dengan kedatangan orang ni. jadi ada orang ni, kesialan ni ada pada benda, ada pada hari, ada pada bulan, ada segala benda-bendanya. Ha, oh, tengok, kalau bulan, so far. Tak boleh buat kahwin. Tak boleh buat kenduri. Uh, bulan Muharram, tak boleh buat rumah. Boleh apa lagi? Bulan Syawal, tak boleh kahwin. Juga. Dia macam-macam, dia marah benar ke buat kahwin-kahwin. Entah macam mana pula. Jadi banyak khurafat. Uh, sebab itulah dalam sejarah, Nabi kita kahwin, banyak juga, dia, ramai juga yang dia kahwin pada bulan Syawal. Nak membatalkan kepahaman uh, karut uh, popok jahiliah yang mengatakan sedemikian. Maka, uh, menganggap kesialan kepada benda-benda ini, amrun satu perkara yang telah dibatalkan oleh Islam, sebab apa? Tuan-tuan uh, tanda. Kenapa Islam membatalkan perbuatan ini? sebab orang tu telah suuzan rabbil alamin kita telah menganggap menyangka buruk dengan Allah azza wajalla tanpa bukti kita kata bulan ni bulan ni hari ni hari ni uh, semua tu maka nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam hadis nabi kata la adwa wala tiarata la adwa wala tiarata hmm. Maknanya tidak ada wala penyakit tiyarat. yang berjangkit secara automatik sendiri tapi penyakit itu dengan izin Allah Azza wa Jalla. cuma bila ada penyakit, kita kena usaha. Sebab tu ada setengah orang ni, dia salah baca hadis ni. Dia kata, kita yang takut ke COVID ni, langgar akidah. Kenapa takut COVID? COVID itu makhluk. Kita kata betul. Kan ada hadis yang ya Nabi kita, Sallallahu Alaihi Wasallam bila berlaku ta'um, Nabi kita tak benar pergi. Ta'um itu penyakit, yang Allah Taala turunkan kalau kita kata dia tak ada kesan tidak ada apa ni apa, apa kenapa nabi larang masuk orang yang duduk dalam kawasan tu jangan keluar orang yang duduk luar jangan masuk maka dia ada cuma dia tidak boleh uh, menganggap kesialan satu lagi dia panggil tiarah tiarah ni biasanya orang-orang jahiliah dulu dia main dengan burung dia main dengan hmm. burung burung lepas burung sana sini tempat kita sini berapa jenis burung orang orang anggap sial ni burung hantu Buah hmm, hantu ni bahasa Arab Pak. harap dia panggil bu mah. foto foto kan. Buah. Buah hantu Borong ni gagak. Si, enggak atas. Burung gagak lagi. Hmm. Kalau burung hantu ni manggil singgah atas rumah kita, bimbang tu tak? Hmm. Ni ada orang nak mati ke ada benda ke ada. itu dia panggil kesialan. Kalau burung gagak ada cerita ke Ustaz Selim? Ah sama juga kalau burung gagak bunyi tu maksud dia memang sial lah sebab dia dia minta kepada kematian. Ah, itu kami ah, kami Uh, fahaman uh, Masa saya di utara Di Kedah dekat nenek tu Bila eh? Bunyi burung kekuak kuak tu Oh eh? celaka Betul burung ni Ada orang nak mati ni <laughs> Dia uh, Dia mengayangkan oh, ya, ya. Ada orang mengayang. Dan juga termasuk juga uh, Bila Selain daripada ular Yang lalu depan kita Kita, kita nak musafir pun Tak jadi musafir juga uh, Ular ni buat siar uh, Jadi macam-macam lah Pandangan-pandangan Tapi insyaAllah lah uh, Hari ni dah makin terkikis fahaman tersebut Hmm. Ah, betul macam mana uh, biawak biawak kan. Eh, nah. Bila kita Shandu. nak keluar rumah tu biawak lalu. Uf. Ah sudah. Ah, <laughs> jadi macam mana nak ubati penyakit-penyakit uh, yang seperti itu? Macam kesialan-kesialan ni bagaimana kita nak buat? Maka Nabi kata at tu syirkun Menganggap sial itu boleh bawa kepada syirik. Jadi syirik ni tuan-tuan dia ada ada syirik yang akbar atau lagi dia panggil syirik yang bukan bukan jadi kafir tapi kesyirikan sama juga dengan nifak, kan uh, kufur uh, seperti orang yang percaya kepada tukang tilik nabi kata apa man atarafat siapa dia pergi tanya tukang-tukang tilik pergi tanya saja tidak diterima bagi dia 40 hari solat fa saddaqo ma yaqul kalau dia yakin dia percaya dengan apa yang kata maka orang tu uh, kafara bima unzila. Ha, Ada kufur di sini para ulama kata bukanlah dia jadi kafir kena di tanah di jerak kalau mati. Mana kufur ni maknanya tidak mantap keimanan dia. Jadi kita kena tengok. Maka dalam Nabi kata atiyara At tu syirkun. Tiarah ni maknanya menganggap kesialan itu uh, satu kesialan. Satu kata boleh membawa kepada syirik. Wama minna illa. Ha, tengok. Nabi sebut wama minna illa setiap kita ada perasaan tu. Ada perasaan itu. Mana bila tengok biawak lalu, eh. boleh pergi ke ni eh? Boleh pergi ke dak ni? Jadi macam orang apa yang goyah, goyah dah. Kita nak keluar rumah ular melintas. Biawak melintas. Berapa lagi lintas. Dan, uh, maka bagaimana kita nak menghilangkan yang ada sakibaki, baki kepercayaan dalam diri kita tu? kata Nabi dalam hadis ni rawat Abu Daud walakin Allah yuzhibuhu bitawakkul Allah Taala akan hilangkan perasaan menganggap sia satu benda itu dengan apa dengan kita bertawakal kepada Allah bertawakal kepada Allah Azza wa Jalla maka dalam hadis Nabi kata man raddahu at-tuyur at faqada tasham man raddahu maknanya kalau kita tengok benda tu tak jadi lagi. Ha, orang tu sudah sudah masuk dalam geng kesialan. Kita tengok kita kata ah, bismillah tawakkal ala Allah. Wala haula wa baca doa keluar rumah kan bismillah tawakkal ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Kita pergi maknanya kesia, kepercayaan sial tu kita hapuskan. Ha, tidak ada. Ha, jangan duduk percaya benda-benda yang apa ni yang pelik-pelik. Uh, dalam hadis juga tadi disebut tentang la adwa wala tiarata wala hamata hamata tu uh, burung hantu lah buruh hantu kenapa jangan hantu hantu rupanya jauh dia merangkak ni daripada negeri Arab sampai ke sini sampai juga dia macam mana dia punya boleh melangkah 8 jam terbang boleh balik ke Malaysia uh, ini kita panggil uh, zaman dulu tapi zaman kita hari ini cepat sangat merebak penyakit-penyakit uh, dan juga wabak-wabak tak kira lah wabak kawik ke, wabak kepahaman ke, uh, mudah sangat mari. Sebab apa? Sebab kita nampak mereka ini mari daripada uh, ni media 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 sosial dia panggil media sos ni media sosial ni cepat sangat sekali orang sebar ah pakat share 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 nah, bila share tersebarlah benda tu jadi bagaimana kita nak lawan odot share karut ni jadi inilah di antara nasihat kitanya supaya para jemaah sekalian kita balik kepada uh, menghilangkan kesialan tu siapa dia berasa kesial langgar jangan pergi ai bulan ni tak boleh ni nak kahwin ah kahwin selalu ah, jangan tak kahwin hmm. tak hmm. boleh nak kenduri ajak orang okay, makan lalu jadi kenduri maka bila kita lawan bermakna kita bertawakal kepada Allah azza wajalla hmm. Kita kena yakin dengan janji Allah Azza Wajalla bahawa semua benda yang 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 berlaku itu ialah dengan izin Allah Azza Wajalla. Tapi janganlah kita percaya benda yang lebih-lebih. Kita kena tengok Nabi kita ni dia tak suka dengan kesialan, tapi Nabi suka dengan al-fat al-ilam fa alif Amzah, lam. Apa dia al lu? <coughs> dia panggil kalimah tayyibah. Macam kalau kita tengok orang sakit. Kan? Ha, jadi kalau kita tengok orang sakit, jangan pula pergi woy, kalau penyakit macam awak ni, pengalaman-pengalaman awak lepas, tak lama ni, 4-5 hari, tak ada ni. Ha, orang yang tak cakap macam tu. Tak? Oish. Macam mana cerita ni? Dengar kata, biar awak masuk rumah awak. Ha, mana menambah kita Nabi kita suka dengan al-fa'lu dengan suka dengan kalimah tayyibah. Bila kita tengok ni macam ni kita kata alhamdulillah benda tu baik basik tu benda tu simple je benda yang biasa-biasa je jangan duduk ah, jangan duduk percaya jangan duduk khurafat benda karut macam-macam maka itu dia panggil nabi kita suka uh, bahkan nama orang pun yang tak baik har contohnya nak seorang itu nama harbun har mana perang nabi kita tukar buat nama lain Suatu uh, sewaktu Nabi nak buat perjanjian Hudaibiyah. Tuan-tuan uh, tuan -tuan ingatlah perjanjian Hudaibiyah di di Mekah tu. Waktu nak janji Hudaibiyah datang Mufawid. Mufawid ni uh, apa ni wakil. Uh, wakil yang berunding Quraisy nama dia Suhail bin Amr. Uh, nama apa? Suhail bin Amr ni uh, bahasa Melayu kita kata Suhail makna mudah. Suhail makna mudah. Ha, mana mudah bila kita tengok Suhail datang hmm nabi kata sahallahu amrana Allah taala permudahkan urusan kita itu dia panggil nabi kita suka falu mana kata-kata yang baik kata-kata yang menyenangkan dia tak suka tasyaum menganggap benda-benda tu sial ha, jadi alhamdulillah uh, para jemaah sekalian kalau kita tengok uh, dari sudut perjalanan uh, dalam bulan safar ini sendiri banyak benda-benda besar yang berlaku. Di antaranya uh, berlakunya peperangan Al-Abwa. Peperangan Abwa ni pada bulan Safar tahun yang kedua. Bulan Safar tahun kedua, peperangan Abwa tapi tak berlaku peperangan lah. Yang penting Nabi nak pergi perang. kalau bulan Safar ni bulan yang sial, Nabi kata bulan ni kita tak pergi lah. Ya. Tak selalu pergi mana-mana. Bahayanya kalau kita keluar, boleh bawa mati, boleh apa. Nabi kita pergi berperang. Tuan-tuan ingatlah dalam sejarah ni, Bulan Safar Ghazwatul Abwa dan uh, bulan Ramadan tahun yang kedua berlakunya peperangan Badar berlakunya peperangan Badar. Kemudian pada bulan Safar tahun yang ketujuh berlakunya peperangan Khaybar peperangan Khaybar. Artinya uh, Nabi kita tidak menghalang tidak ada sebarang halangan untuk Nabi saw uh, melakukan perbuatan-perbuatan yang besar semata-mata kerana uh, kepahaman jahiliah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita kalau nak kerak nak buang benda-benda khurafat ni kita kena buang daripada umbi. Buang daripada, jangan buang ranting, buang daripada akar dia. Ha, dengan apa? Kita kata khurafat ni boleh membawa kepada uh, kesyirikan kepada Allah, maka kita kena tanam semangat dalam jiwa orang ni apa dia tauhid kepada Allah azza wajalla tauhid kepada Allah baulah dia panggil buang daripada bawah uh, dalam hadis yang sahih nabi kata man laqiya Allah la yushrik bi shay'a ah. siapa dia bertemu dengan Allah taala dia tidak melakukan perbuatan syirik satu satu, -satu perkara dahala jannah maka orang itu berhak untuk masuk surga Hadis dalam muslim jadi para jemaah sekalian, tadi saya sebut di awal tadi kata-kata Sayyidina Umar bahawa ikatan simpulan Islam ini akan terungkai satu-satu-satu apabila anak kita membesar dalam Islam, dia tak kenal jahiliah. Anda duduk tengok, ni Ustaz Aslim boleh tambah nanti, khurafat di zaman kita ni, permainan dalam internet. Pasal saya tak? Ada mainan internet, bila budak-budak main game, dia nak ambil kuasa kekuatan nak ambil nak ambil ni kuasa nak pergi lawan uh, musuh dia kena pergi dulu ke dekat patung ah ha, pergi dekat patung macam dia ambil kuasa situ ha, ingat baik-baik ni kita nampak macam simpan, ha, budak main game dia tu ibu bapa kena tengok sekali dengan anak, duduk sekali jangan mentang anak main game kita ah ha, budak-budak mainlah permainan-permainan yang ada ni ada unsur-unsur khurafat ada unsur uh, sehir dan pelik-pelik. Oh. Kita kata, ni dia buat apa ni? Bila tanya budak, dia buat apa tu? Oh, dia nak pergi ambil kuasa. Nak ambil tenaga, energi. Nak ambil dengan siapa? Nu ambil dengan patung tu. Ha, tengok. Itu ada unsur pemujaan patung. Walaupun dalam permainan kanak-kanak, tetapi kesan dia, ha, ah, ni, minda dia ni. Kesan dia, patung ada power. Nanti dia, uh, akhir sekali, dia pun tengok patung, tabik juga. Eh, budak-budak ni mudah terpengaruh uh, Satu kes, ni cerita betul Waktu anak duduk di Madinah dulu uh, hmm. Seorang Arab Dia, orang Arab ni dia tak peduli sangat Dengan amah ni, orang gaji rumah dia ni Asal orang dapat visa, dia mari Jadi dia kata betul lah Amah tu majusi, cembah api Saya tak ingat uh. orang bangsa apa Mak dia heran Bila tengok anak dia ni, bila tengok api, angkat tangan Dia tengok api, angkat tangan ish, Dia kata, ish muskilah Aziz Apa muskilah budak ni? Pelik-pelik lah. Pelik tau. Oh. Ah, oh, Pelik. Satu hari dia ambil cuti, mengejut. Kan dia ada kunci rumah dia. Tak kisahlah. Bila dia rumah harap ni besar, kalau takat dia masuk pintu, tiga pintu tak bunyi lagi kat dapur. Nah, dia masuk-masuk tengok. Rupanya waktu pergi, mak dia pergi mengajar di sekolah, si amah yang majusi, yang sembah api ni, bawa budak-budak dekat dapur, ajar menyembah api. Nah, tengok dia punya mainan, uh, bahaya sekali dalam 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 pendidikan ni. Kita jangan kata, ah, tak apa, dia tu non-Muslim pun. Baik tu. Dia baik. Tapi sendiri dia tu ada. Ha. Jadi hari ni kita kena ingat. Anak kita membesar dalam Islam, kita kena perkenalkan benda-benda jahiliah. Perkara-perkara jahiliah mesti dia buat. Ini perbuatan ni, hurafak ni. Percaya ke tunggu kayu ni, percaya ke benda ni. Kadang-kadang yang percaya tu, jangan main-main Ustaz -main, Aslin. Toke-toke besar juga ni. Percaya ke kayu koka lah. Percaya ke. Ay, kan ada kayu koka pula marah Haji Arsad ni. Kan, Ramai ada jual ni. Mekah habis. patik-patik kayu koka ni. Ni tukar Nabi, eh, tu, Nabi Musa. Tasbih Nabi macam-macam. Uh, untuk macam. uh, Datuk, juga. Kadang-kadang ada juga orang yang dalam mungkin orang kaya-kaya ni. Dia percaya kepada amalan feng shui. Feng shui yang Cina. Feng shui. Yang kata ya. uh, apa, apa, apa ni Pintu tu tak boleh menghala sekian-sekian Lalu dia berobohkan Dia buat ke pintu tu menghala ke lain uh, oh. Saya ni pengalaman saya sendiri lah Dia kata kenapa uh -huh. bangunan pejabat ni tingkap Tingkap hasil sekian jadi pelik sikit uh, Dia kata itu pejabat bos Bos tak nak tingkap dia tutup jadi dinding Tingkap pergi belah matahari naik Dan sebagainya macam-macam lah Kenapa dia uh, mengamalkan sistem Bersama master Feng Shui di kalangan orang Melayu kita sendiri pun ada yang menjadi uh, master kepada amalan Feng Shui ni. Apa nama Feng Shui dia. Ada oh, uh, Feng Shui. Ni, ada juga ni Datuk uh, uh, a dia, dia beli rumah, tiba-tiba tiang elektrik tu di depan rumah dia. Uh, pun juga <laughs> tak boleh sia. Dia minta dia bayar kepada TNB untuk pindahkan kerana um, bawa sial malang kata dia. Dia tak tahulah wallah alam term ada ini termasuk dalam khurafat ke apa. Tapi kalau cakap macam itu pada saya lah. Termasuk kepada perkara-perkara hmm. lah. menjadikan tiang penyebab kepada kemalangan. Menyebab kepada sial dan sebagainya. Eh, itu antara dia. Dia kata sama ada khurafat atau bini dia tak mau tak mau tiba kereta. Sekali <laughs> ada tiang kat situ khurafat sungguh lah. Kena langgar. Ribu-ribu-ribu-ribu. Seribu kena berkeluar piti. Nak kena balik. Uh, betul nyanyi. Betul-betul. Elok jugalah. Uh, tak, tapi tapi kemungkinan lah. Mana suai, apa suai tadi. Eh, ini yang betul kata-kata saya Norman tadi Ustaz Azlin. Hmm. Maknanya bahaya orang yang hidup dalam Islam, dia tak tahu benda tu jahiliah. Benda, hmm. Kalau kita kata jahiliah, benda hurafat lah. Kepercayaan tadi. Yang selalu kita dengar, nombor lift tu tak ada nombor sekian-sekian. Nombor, nombor apa yang tak ada lift, nombor lift tak ada? Yang kan, nombor tingkat satu, tingkat dua tingkat tiga ada nombor kan? Kalau ada satu lagi tingkat, tak ada nombor. Ha, itu tiga, perkara, jadi, tiga, tiga jadi 3A, nah. 3A, ha. 3, tiga A lah. 3 A lah. Nombor 4 tak ada 4, kan? Tingkat jadi tiga A. Uh, rumah saya pun ada satu. Uh, uh, rumah kita nombor apa nama ni, tiga uh, Rumah jiran tu bukan empat belah dah. Tiga ha. A. Uh, <laughs> Lepas tu <laughs> naik terus kepada nombor lima <laughs> ha. belah. Ha. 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 Itu kurang rapat Percaya. Jadi macam mana asli boleh tak tukar nombor dia tu jadi empat belas. <laughs> dia kata tak boleh dah ada gazet dalam majlis bandaran kot dia oh, tak boleh kacau dah Allah ah, ha, dah kacau aja. dah. Uh, pun, lorong pun dia... lorong 4 pun kalau boleh uh, kalau lorong 4 pun tak boleh uh, lorong 3, lorong 3A, lorong 5 <laughs> Itu kepercayaan dia orang Tapi uh, maknanya Kepercayaan orang bukan Islam Tapi kadang-kadang Melarak juga kepada orang kita ha, uh, Tak payah hmm. Saya ingat waktu uh, Bapak saya dulu beli kereta Nombor 8088 Beli kosong. Oh, comel dah toke tengok, tokek bengke. Oh, Haji. Oh, sangat ong lah. Banyak ong lah. Wah, bapak kita apa ongnya? Ini, lapan banyak ni. Ah, dia kata, aku beli ya. Beli kereta buruk. Tapi nombor tu, rupa-rupanya bagi dia orang ni, nombor ni uh, juga ada ada keberkat. Uh, berkat lah pada dia. Kalau kita berkat dah, pokok dia ni tak tahu. Ong lah. Ada ong juga. Jadi, kepercayaan nombor, kepercayaan benda-benda uh, ni, perlu di, di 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 hal diperhalusi dan, dan diperjelaskan kepada anak-anak kita. Isu yang saya sebut tadi a uh, ni permainan, permainan game anak ni bahaya juga. Saya ditunjuk oh ni budak main dikatakan ni, eh kata ni unsur sehir ni. Ada unsur sehir kurapak besar ni. Jadi apa kena ambil cakna lah. kena ambil cakna, ambil berat uh, tentang perkara-perkara uh, yang yang boleh menyentuh uh, akidah kepercayaan anak-anak kita. Jangan ambil mudah lah. Jangan ambil mudah, jangan anggap benda ni, ah biasa tu. Janganlah. Mula-mula kita kata biasa. Tapi lama kelamaan, sebati dalam jiwa dia, dia pun percaya juga. Nah, oh, naik nombor. Macam-macam uh, orang kata ni, nombor 8 suka, ni nombor, 4 tak boleh. Kita kata Masya Allah, yang, uh, yang mungkin di antara doa yang Nabi ajar. Ini nah, cantik tu, tuan-tuan. Masyarakat kita ni, dia suka berdoa. Hmm? kalau Ustaz Aslim bagi ijazah tinggi darjat dia kata. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang berpaling daripada melakukan suatu hajat. Ha, dia kata contohnya kita nak pergi ai rasa tak sedap hati sebab waktu nak keluar tadi ada burung hinggap, burung hitam, gagak ke? Burung hantu lalu ke, ular ke, apa ni, biawak ke lalu Nabi kata apa? Man raddathu atiyarah. At tadi hadis yang saya baca tak biasa. Man raddathu atiyarah. At Siapa dia tak jadi pergi dengan sebab menganggap sial satu-satu benda. Fakat asyraka. Maka telah masuk dalam hati dia perasaan syirik. Mengatakan benda-benda tadi memberi mutara. Sahabat kata, Ya Rasulullah. Ma kafaratu zalik. Sahabat tanya, Ya Rasulullah. Apakah kafarah? apa kebayaran denda kepada perasaan itu? Ha, ini menarik ni. Apa keperasaan denda kepada perasaan yang ada itu? Ke Nabi kita ajar, semua kata. Tuan-tuan ha, boleh ikut. Eh? Ikut. Uh, boleh tulis ke dekat, dekat tempat komen tu kalau kalau boleh tulis. Uh, tajuk dia, Allahumma la khaira illa khairuka. Uh, cuba tengok dalam dalam Al-Bahisul Hadisi itu dia sekarang ni mudah nak cari hadis tengok al-bahisul hadisi dia kata Allahumma la khaira illa khairuka la tayra wa la tayra illa khairuka wa la ilaha ghairuka mm -hmm. wa la ilaha mm -hmm. ghairuka tiga patah Allahumma la khaira illa khairuka ya Allah tidak ada perkara yang boleh kebaik, memberi kebaikan kecuali apa yang kau berikan wala tayra illa tair. Tak ada benda yang sial kecuali apa yang Allah telah tetapkan. Maknanya Allah telah dah tetapkan kena bala, kena apa, kita buatlah setara mana pun kalau Tuhan dah tulis memang kena. Bukan kerana buruk, bukan kerana biawak. Dan kita mantakkan akidah kita wala ilaha ghairuka. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah, dipuja, diminta pertolongan lain daripada mu. Ya Rabbal Alamin. Hadis ni rawahu Imam Ahmad. Syekh Ahmad Syakir kata, Sanak dia sahih. Jadi Alhamdulillah, uh, itulah uh, kita kata sedikit uh, perbincangan ataupun kata-kata uh, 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 tazkirah kita mengenai amalan-amalan masyarakat di dalam bulan Safar. Mungkin kalau kita nak senarai kan banyak lagi kan Ustaz Aslim. Betul, betul. Uh, itu dulu setakat itu. Hmm. Uh, Allahumma la khaira illa khairuka wa la tayru wa la tayra illa tayruka wala ilaha ghairu Hari-hari sahih riwayat imam uh, ahmad, uh, ahmad ini doa sebab Yalah kadang-kadang kita tak nafikan kalau melihat kepada uh, firman Allah Subhanahu Wa Taala mungkin tak tak bersabitlah dengan hujah ini cuma golongan-golongan yang qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala atau orang golongan-golongan yang rugilah amalan dan kepercayaan <laughs> Jadi yang mana mereka yang Allah sebut dalam Quran yang jenis golongan yang sesat, golongan-golongan yang perjalanan mereka sesat, amal yang sesat, yahsabuna annahum yuhsinuna su'a. Yang ni masalah besar Datuk. Kalau ya. golongan dia ada ketayak atas kepala, janggut atas bawah dagu, kalau dia buat amalan-amalan macam ni, yang ni jadi masalah kat kita para penceramah, para guru, guru. Jadi dia pun ada pengikut dia dan sebagainya. Jadi susah. Ya. Jadi dalam bab-bab ni kadang-kadang uh, Yalah dalam bahasa muda Pandangan-pandangan uh, dia orang ni uh, Menjadi macam Kita cerita baru ni lah Mungkin Dato' uh, pernah dengar uh, Tentang seorang dikatakan Ustazah Masitah Mungkin Datuk pernah dengar Perjalanan mimpi terakhir Yuh, ha. <laughs> Itu, itu forapak <laughs> tahun <tawa> baru <laughs> Yang itu karena Berdasarkan kepada mimpi Jadi kita pun jadi macam dia melabelkan sebagai ya. ustazah dan yang paling seronok tu dah tu ada di kalangan orang-orang yang akademik tokoh akademik guru-guru orang-orang yang eksekutif bukan calang-calang bukan orang kerja pergi takak ikan laut ni tak bukan jenis pok lepak kedai makan pagi-pagi sampai tengah hari tak betul hal lain hok je cerik bandar ni jadi kita rasa kita lebih orang kata apa kena berkolaborasi antara pihak berkosa agama dan juga para penceramah yang tu sebut tadi, Alhamdulillah datuk saya tak nampak Bila saya pernah menghadiri majlis kesyukuran Orang uh, uh, kata apa namanya uh, Padi, di Kedah ni hebat dengan padi Di Kampung hmm. Mok, saya hebat dengan buah durian Buah durian okay, Jadi bila habis ada tamat Buah, uh, buah durian lah, masa bila dah habis musim durian hmm. Habis musim hmm. menuai Saya sendiri menghadiri program tersebut Eh, bila di Kedah, uh, saya menghadiri juga. Dan di Perak pun saya hadiri juga. Jadi, kita ikut orang sekarang. Jom. Jom ke ada kenuri makan pulut kuning. Ah, buat apa kenuri jamu nenek? Sebab terima kasih uh, kita dah dapat hasil. Jadi, kita pun jahat sekali lah. Moga kita jahil. Kita tak tahu lah zaman itu. Kita budak lagi. Kanak-kanak uh, oh. lagi. Jadi, bila melihat betul Alhamdulillah Datuk, kesan daripada perkembangan dakwah. Di kelangan eh, kampung saya, di kelangan sahabat-sahabat Angkatan Belia Islam Malaysia waktu itu tahun hmm. saya ingat tahun dalam 80-an lebih kurang begitu. Jadi alhamdulillah sikit demi sikit dah tidak ada dah amalan-amalan tersebut termasuk di kawasan ataupun uh, mak ayah saya di Taiping contoh yang genggeng hak yang banyak ni alhamdulillah hmm. dah tak ada dah sebab ini perkembangan. Sebab tu kadang-kadang uh, kita lebih kepada bersatu dari sudut tenaga dan keringat dalam dunia dakwah uh, yang mana kita nakkan supaya masyarakat tidak lagi berada dalam keadaan khurafat dengan bulan dan sebagainya. Ya. Dan Datuk perasan tak baru-baru ni bila kerajaan telah membenarkan pada 10 hari bulan 9 Jumaat baru-baru ni merentas negeri bagi fasa yang kedua. Hmm. Dan tempat yang paling menjadi sibuk yang jadi yang tular baru-baru ni iaitu pantai di negeri 9 iaitu Port Dickson dan pantai di Selangor bernama Pantai Morib. Dan dua tempat ini dulu merupakan tempat yang cukup familiar. masyhur yang ini. Dengan mandi safar. Hmm. Jadi ada oh. juga ada juga kawal-kawal. Ini qila. Qila wa qala wallah alam. Mengatakan ini kebetulan kita kena pergi buang sial. Sebab apa dengan covid jadi kerajaan bagi oh. peluang untuk kita ambil. Sebab tu penuh di pantai Port Dickson. Penuh di pantai Murid. Tapi bukan bukanlah semua niat macam tu. Tapi ada yang mengatakan macam tu. Mengambil peluang untuk buang balok dan sebagainya. Jadi masih ada datuk, masih ada datuk tetapi kita harapkan mereka adalah segelintir sahaja. Mungkin kalau 100% mungkin seorang ataupun dua orang yang terlibat dengan benda khurafat ni. Jadi ya. ingat sahabat-sahabat tuan-tuan sekalian, datuk dah jelas banyak benda ya, apa ni? Ya. Ustaz, ya, ustaz Asli, Tadi baru ni uh, menteri agama yang baru ni dia sembok tentang khurafat di di gunung jerai tu uh, ustaz Asli ada, ada maklumat ke situ? tu boleh cerita sikit uh, di di situ dia ada tu tempat ha. telaga pak Syekh telaga pak Syekh hmm. ni tempat orang buat khurafat selain daripada pulau besar di uh, seberang uh, gunung jerai untuk orang yang tak dapat zuriat uh, untuk orang ada masalah itu ini kesihatan dan sebagainya mereka melempar duit siling dalam telaga tu uh, jadi uh, ni telaga, pun telaga pak uh, Syekh tu Ya telaga Tok Syekh tu. Tok Syekh tu tak ada masalah. Masalah golongan Pak yang terlalu fanatik dengan Tok Syekh ni. Dan juga ada golongan-golongan uh, tarikat uh, setahu saya lah bukan tarikat yang sebetulnya yang yang hanya bertopengkan serban dan juga janggut semata-mata mereka juga buat satu amalan-amalan yang saya nampak. Wallah alam macam tu sebutlah barang siapa bertahlil dekat Pak Syekh punya bla bla dah akan mendapat kekuatan macam-macam lah. Ini pun ada juga golongan yang macam ini. Uh, saya nampak contoh dia kadang-kadang Timbul majlis uh, Saya tak nak komen siapa-siapa Datuk Tetapi contoh ada banyak majlis Yang mengatakan dulu kita haramkan Al-Arqam antara Kerajaan pihak nah, apa? kerana Ada majlis Yaqazah Majlis Yaqazah berbentuk arqam Tapi saya dapat maklumat uh, Belah di utara juga mungkin ada lagi majlis Yaqazah Tapi bukan arqam buat Tapi kalau golongan yang mengatakan Bila orang berzikir, berselawat disediakan kerusi satu kosong kerana waktu selawat nanti Rasulullah akan datang duduk sebelah kita. Oh ni bayangkan Allah. tengok punya lah dahsyat. Saya tak tahu lah saya nak bagi al-ghulu fil ibadah wallahu alam. Mustata'atan an an orang kata benda tahaddas an mm an hadzal -hmm. mawdu'. Ha, inilah yang kadang-kadang kita melihat kepada yang saya paling rungsing dia tu inilah golongan-golongan yang berjanggut macam saya contoh dia ada juga yang berketayak putih macam saya juga saya tak berani tak sebut janggut sebab saya janggut sikit jadi usah sebut janggut tak apa orang, <laughs> orang sebab dia ada ha, dia ada jadi inilah masalah-masalah kita yang berlaku dalam negara kita jadi mungkin orang kata ala syekh ini macam macam kudis buta je Syekh celah kangkang. -kang. Saya kata kudis buta ni celah kangkang. -kang. Kalau tak bira, hmm. awak merebak sampai tatu badan. Betul. Dia eh, pedih nak kencing, nak berak, nak nak duduk tak boleh berair. So kita kena hapuskan kudis buta ni dulu. Baru beraknya cantik, baru tak mengengkang jalannya. Ha ini kadang-kadang orang hmm. kadang -kadang, kata ini benda kecil je Syekh, banyak benda lagi kita nak bahaskan. Ha ini kadang-kadang saya agak terkilan juga kadang-kadang sahabat-sahabat yang cakap mereka lupa. Tapi bukan sekarang, mungkin dalam berapa tahun yang lepas yang eh, menghadapi golongan macam ini. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, uh, hadis yang Stas Ad-Datuk, Dr. Abdul Basit, tunggu kita baca tadi, Allahumma la khaira illa khairu wa la tayra illa tayruk, wa la ilaha khairu. Maksud dia, Ya Allah, tidak ada kebaikan yang kami dapat melainkan dari kurniaan kebaikanmu. Ya Allah, tidak ada kesialan, tidak ada kemalangan, tidak ada benda lagi melainkan kau lah yang kurniakan contoh dia. Ya? Dan yang tak akhirnya. Dan tidak ada Tuhan menekan engkau, Ya Allah. Ya, ini satu dalam bahasa muda. Kalau kita ingat bagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah At-Taubah ayat 51, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ini dalil mengatakan katakanlah, tidak ada apa yang berikan kepada kami musibah melainkan telah dicatat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. min musibatin illa biiznillah Oh, ini yang kita lihat. Datuk sebut tadilah isu-isu covid, isu-isu orang kata apa nama ni, vaksin isu-isu huh. kenapa kita duk harapkan, uh, jadi syirik gunakan vaksin ni sebagai penyembuh. Jadi ada juga, ya Allah. Saya bincang dengan Datuk, bukan masalah orang jahil Datuk atau bukan orang biasa tapi orang-orang yang jin ada ketayap ha ini, ini masalah <laughs> kita hari ini <laughs> ah, jadi wallahu alam datuk kadang-kadang berhujah ini ada itu wallahu alam jadi kita pun no point nak dibek benda-benda macam ni usah rasa tak balik modal ataupun tak datang manfaat wa idza qata mujahiduna qalu salama kalau buat ni ni tak kalah lakum dinu kualiadilah melatak kemulah Ah, ha, mau nak cucuk tak cucuk. Ha, tapi mu jangan mempengaruhi orang lain. Itu, itu. Jadi, Datuk, mungkin sebagai uh, satu kalam, perbincangan yang memang cukup menarik. Memang perbincangan cukup menarik. Hampir enam kata seorang dengar pada malam ini. Bukan senang nak dapat ramai-ramai macam ni. Moga-moga tuan-tuan perempuan amalkan. Amalkan. Yang mana dalam hadis Zulmas ada tulis Allahumma la khaira illa Khairu, Wa la illa tayruk Wa la ila ghairuk Zulmas uh, Terima kasih banyak Uh, Zulmes uh, telah pun mencatat uh, Tengok ada dah tulis Alhamdulillah Bagus, tahniah Dan uh, mungkin Datuk sebagai penghujung Bicara sebelum kita nak nak nak, nak penutup lagi InsyaAllah, silakan Datuk Baik, uh, terima kasih Ustaz Aslin, kita sudah sampai Ke penghujung, kita kata ya. Alhamdulillah, pengajian Walaupun kita ni bicara santai Mudah-mudahan membuka minda uh, Masyarakat ya, ya. supaya Berhati-hati dengan Kepercayaan-kepercayaan yang boleh Membawa kepada khurafat. Masyarakat Allah. kita ni pergi di mana-mana pun kita jumpa Saya pergi Apa, Menara Condong di tu Menara Condong di Taipei Teluk Intan Teluk Intan. Intan Eh, masuk dalam ha. tu ada telaga kan sebuah Siapa kan campur duit Saya cakap Saya cakap dengan budak jaga tu Kata eh Tulis, tulis gini No sen, no sen tulis. Kena tulis 10 ringgit bau pulak hati <laughs> Dia pun ketawa Dia kata kenapa Cik? Duit sen saja kat bawah tu buat apa dekat eh, orang tak akan campak satu benda kecuali dia ada kepercayaan. Ha, itu yang yeah, kita yeah. nak para muslimin dan muslimat kena ambil berat. Setiap benda yang orang buat itu kepercayaan kita. Sebab itulah kata di para ulama dia kata imanuka awwalu ma nafaqat bi lisano. Tengok imanuka awwalu ma nafaqat bi Kepercayaan kita ni apa yang mula-mula keluar daripada mulut. Mana bila kita kena musibah kita teringat siapa? Ingat kepada Allah yeah. insya-Allah mantap. Kalau ingat kepada ni ingat pada oh, Allah silap aku dah pergi tempat baru ni tak campur duit. Ha. Oh, Jadi ini semua jangan pandang remeh dengan benda-benda yang khurafat, jangan anggap remeh ya. dengan kulit kita daripada kundi lah dia akan membuta segala sampai ke mata kita kata walayazbillah. Jadi mudah-mudahan bicara kita yang ringkas ini membuka mata muslimin dan muslimat. Jadi ana terima kasih kepada Ustaz Aslin yang kami Bismillah. kalau jumpa seronoklah sambil-sambil buah. Bual bicara sambil-sambil kita bincangkan Isu semasa dan tidak lupa Terima kasih kepada Tuan Haji Arsyad Selaku penganjur kita yang sangat setia Yang sudah melangkau setahun okay? uh, Duduk dengan Maksudnya COVID ni uh, mudah-mudahan bersalah jasa mereka menyampaikan Maklumat uh, kepada masyarakat Sekian aku loka Hazza. haza Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum terima kasih banyak Datuk Jadi uh saya memang uh, dengar bab-bab khurafat ni pada saya agak meremang saya punya uh, bulu rumah kita sebab benda ni masih wujud masih ada uh, ketika saya berpengalaman belajar di Pakistan bersama dengan adik Adinda Datuk Neri yang berhormat Ustaz Abdullah Latif kita satu rumah duduk mula dengan dia uh, kita melihat saya melihat sendiri apabila ada seorang suami membawa isteri dia yang sedang mengandung dan meletakkan perut dekat uh, apa nama kubur maulana yang dikatakan maulana uh, tapi uh, memang kawasan-kawasan kawasan brel brel uh, brelwi -brel -brel brel yang sesat uh, brelwi jadi saya duduk rehat sebenarnya jadi setumpang semayang sebab <laughs> tempat lain tak ada kena semayang itu juga lah cara kita lah jadi saya melihat uh, waktu itu dia pegang perut isteri isteri dia perut Tonyoh, geser dekat batu tu saya kata ye ke bajang ye ke hogia -ya. आप क्या करते हो अरे कहते आप चुप करो आप क्या आप पता नहीं चुप करो मैंने हाँ तो बनिया चक्का बनिया हो गई तो jadi ini masalah dah. Yang berlaku bagi kita ni ni ada tu. Dia berketayak macam beza kata ni di Pakistan kata dia. Dia tak heran berketayak di Malaysia, berkopiah di Malaysia. Jadi di dalam kawasan masjid, masjid. Eh, masjid di luar tu ada makam, uh, perkuburan mungkin pengasah ke whatever. Jadi inilah yang berlaku yang kita melihat penularan benda-benda macam ni yang kita tak nafikan dengan keadaan. Kenapa tuan-tuan para penonton sekalian, kenapa kita Islam melarang khurafat? Sebab khurafat ni akan membawa kepada kesyirikan pada Allah. Macam tu sebut tadilah. Kan? Ya, kalau kena musibah, ingat Allah, okeylah tu. Tapi, oh celaka sungguh lah kata. Kalau aku tak bawa dia pergi tadi, tak jadi gini. Ha, nampak? Sampai peringkat, dia menjadikan penyebab musibah tu dia sendiri. Ataupun dia ni menjadi masalah kepada musibah sedangkan Allah sebut dalam surah at-taghabun ma asaba min musibatin illa bi wa man billahi yahdi qalbah ya, ani kalau orang yang tahu yakin semua benda ni datang dengan izin Allah dan beriman Allah berikan petunjuk pimpin hati dia supaya tenang dan sabar dengan musibah itu antara jadi insyaallah semoga datuk saya baca dalam wikipedia so datuk wikipedia ada hmm. sebut Uh, amalan orang-orang uh, khurafat Melay Melayu di Malaysia ni ialah uh, menjadikan setiap Rabu yang terakhir di bulan Safar bulan untuk begit bala Datuk. Ha ni, ha. Uh, wallah alamah mungkin nabi pihak tengok tengoklah ni amalan ni saya rasa mungkin Datuk ilmu juga Nabi tengok betul ke. Kalau tak ada alhamdulillah lah ya. Enggak jadi naudzubillah min zalik. Naudzubillah min zalik tuan-tuan, uh, insya-Allah pastikan tuan-tuan tidak menjadi golongan yang syirik kepada Allah dengan kekhurafatan yang anda yakin ataupun anda percayai ataupun anda fahami. Jadi sebelum uh, menutup, ada tuan-tuan dan perempuan sekalian melihat di belakang datuk tu ada background atau backdrop ya, yang berlatar belakangkan bangunan-bangunan uh, bangunan -bangunan, atau madrasah ataupun saya panggil dulu zaman terkenal zaman Ustaz Zainuddin Anas, Ustaz Zulkifli Ismail atau saing saya ada satu kelah di Jamiah Bakar dulu ni. Oh, kelik Pakistan, eh, kelik Malaysia pun sekali dengan dia juga. Ustaz Zakir Ali, oh, Fli, Ustaz Zainuddin, uh, satu dengan saya, satu flight balik dan satu kelas dengan saya. Jadi, mereka kata, entah ni pelajar mana, mana dulu? Pondok Dok, kita pondok PhD. Ush, PhD. <laughs> uh, Haji Rahman Jadi, di belakang ni, so, Alhamdulillah, Tunggu Haji Durrahman sudah kembali ke Rahmatullah dan anak-anaknya yang soleh yang telah menjadikan ya. kelangsungan kepada pembinaan uh, orang apa, penerusan warisan uh, penerus kepada warisatul ulul al anbiya insyaallah jadi tuan-tuan uh, bolehlah membantu yayasan pondok sengedurian uh, kita ada lebih kurang hampir 100 orang ni masyaallah kan uh, kita bukan nak nak diman uh, ceramah mana kena bayar tapi saya sendiri yang memvolunteerkan benda ni uh, tuan-tuan insyaallah boleh uh, menyumbang ke akaun Maybank 553029619714 dan Bank Islam 03072010136461. Boleh screenshot. Kalau seorang boleh bagi seborang 10 riyal, 20 riyal masya-Allah untuk kebaikan. Ingat tuan-tuan, Ustaz Haslin yang sedang anda lihat pada hari ini 99.9% pengajian di Pakistan adalah semuanya duit orang. Orang ramai. Bukan duit mak ayah Allah. saya. Because mak ayah saya susah. Jadi insyaAllah. Dua-dua yang bagi duit saya itu. Mereka dah kembali ke rahmatullah. Seorang dah 10 tahun yang lalu. Yang seorang 2 tahun yang lepas. Meninggal. Dan insyaAllah. Hmm. Malam ni. Walaupun saya tidak angkat tangan. Berdoa. Ya Allah. Ya Allah. Tapi perbuatan baik yang saya buat. Bukan kata saya ni. Ujub. Saya ni kata saya ni baik. Tidak. Setiap perbuatan yang saya buat baik. Tak boleh angkat tangan. Mereka mendapat saham kebaikan. Kerana duit mereka ada dalam tubuh badan saya dan ilmu pengetahuan. Jadi tuan-tuan bolehlah ya, untuk menabung, untuk menderma, menyumbang kepada Yayasan Pondok Sungai Durian, Ekonomi Bank dan juga Ekonomi Islam. Jadi uh, Datuk, uh, terima kasih banyak di atas sumbangan ilmu uh, yang memang cukup-cukup bernilai tinggi dalam persoalan syirik kepada Allah. Dalam kita tidak memudayakan kekhurafatan dalam kehidupan kita sekarang. Jadi Datuk, uh, terima kasih lagi insyaAllah kita ni jumpa mudah ya Datuk. Gi umrah selesai masalah jumpa selalu. Ha ah, memang orang kata apa kedai apa nama di saji tu memang kira rukun lah rukun umrah. Ah, rukun umrah yang baru. Rukun liqa yakni eh bersama para asatiza. Jadi kita doakan Datuk insya-Allah kita akan jumpa pada masa akan datang Biar Allah insya-Allah. tarik semula dan kita boleh pergi tempat yang kita amat rindu Datuk lagilah. Ya orang yang duduk lama di Madinah jadi sudah tentu rindu yang cukup membara. Jadi terima kasih kepada semua tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sudi mohon jangan lupa sumbang kepada yayasan pondok yang dikenali oleh datuk sendiri dan terima kasih banyak kepada Tuan Haji Muhammad Arsyad. Ya nampak gaya dia pun mengangkat tangan nampaknya. Ah ya jadi mazam Arsyad dan, dan para penyumbang insya-Allah. Yang baik datang daripada Allah. Yang lemah kelemahan saya yang menguruskan perbincangan kita pada malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يتقن يطلق كفارة لا سورة الناس